Assalamualaikum, good morning. Okay, hari ni Fas taklah cuti kerja juga. Petang nanti, cuma pagi ni nak pergi exercise. Dah 2 minggu tak exercise, Nama. Okay, tapi sebelum tu kita nak minum Julie Cafe. Okay, Nama tolong mami bancuh kan. Okay, kita nak minum buttercream latte hari ni. Semalam kita minum cafe latte hari ni, buttercream latte. Sebelum kita pergi exercise. Okay, Nama tolong letakkan kat mami, okay. Okay, ni dia Truly Cafe. Truly Cafe ni best sebab ini dapat membantu membakar lemak like crazy, especially before workout. Macam pas aku pergi workout je lagi, so akan bagi fast tenaga, lepas tu akan burn fat like crazy. Dan ini dapat membantu kawan saya makan supaya taklah makan banyak sangat, and then dapat melawaskan. Okay, so kita akan buka session ni, masukkan dalam kita punya self stirring mug, tak payahlah nak cari sudu. Okay, so Nyama sekejap mari buka. Oh, yummy. Smell so sedap. Belum mix lagi dah sedap. Cepat letak. Good job, Nyama. Oh, ada kena ada sudu. Eh, taklah sudu lah. Kita kena pakai sasa remak kita aja. Kita just press this one. You want to press? You doing it, Nyama. Yummy, look. Oh, wow. Fatimah pun boleh buat. So kita self-stir saja dan kita minum, okay. Okay, don't fall. Bismillahirrahmanirrahim, tengok tu. Oh, yum, bismillahirrahmanirrahim. Ah, sedapnya. Ready to burn fat and kurus and berpeluh and rasa ringan. Jangan lupa cuba, okay. Lots of love. Okay, siap dah. Pas pakai tudung, kolaborasi daripada koleksi inspirasi atau makanan macam nak buka. Dia yang tak suruh. Siap. Say hi. Jangan lupa minum air banyak, guys. Okay, kita nak makan cerita apa dia? Survivor from Fazra Beauty. Okay. Huh? Betul. Pakailah dia kata. No, this is Nama. Tak nampak sangat pun colour dia. No, kena macam ni. Nama. Kalau aku, I start. Nanti bengkak. Shira Atika, are you okay? You pun tak sayang. I'm good.